Assalamualaikum, hai semua, saya Nazatul dari Buat Orang Lapor. Okay, hari ini saya nak tunjukkan cara untuk membuat resepi mi hailam untuk 30 hari 30 resepi berbuka norma baru. Okey, jom kita mula. Mula-mula kita panaskan sedikit minyak. Bila minyak dah panas, kita tumiskan bawang merah dan juga bawang putih. Bawang ni nak kisar boleh, nak tumbuk pun boleh. Ataupun boleh juga cincang halus. Bila bawang tadi dah naik bau, kita boleh masukkan sedikit cili kering kisar. Cili ni sebenarnya tak kisar nak letak banyak mana. Kalau nak pedas, boleh letak lebih. Kalau tak nak pedas, tak letak cili pun tak apa. Kita tumiskan semua bahan-bahan ni sampai cili tu pecah minyak dan garing. Bila bahan-bahan tumisan tadi dah garing, kita boleh masukkan ayam yang dipotong kecil. Kacaukan ayam ni bersama bahan tumisan tadi sampai ayam tu separuh masak. Selain daripada ayam, kita boleh juga gunakan daging. Tapi selalunya kalau guna daging, saya rebus dulu daging tu sampai dia lembut supaya cepat untuk kita masak mi hailam ni. Okay, bila ayam tadi dah separuh masak, boleh masukkan segala jenis sos. Saya suka letakkan sos tomato, sos cili, kicap manis dan juga sos tiram. Semua bahan-bahan ni terpulang kita nak letak banyak mana. Nak letak banyak boleh, nak letak sikit pun boleh. Tapi kalau tak pasti nak letak bahan-bahan tu banyak mana, kita boleh letak sikit demi sikit. Lepas tu rasa dulu. Kalau tak cukup rasa, baru tambahkan apa-apa bahan yang kurang. Untuk menyedapkan lagi rasa mi hailam ni, saya gunakan cube pati ayam nor. Kalau kita letakkan cube pati ayam nor ni, dah tak perlu lagi letak garam. Masa ni kita boleh tambah lagi sedikit air kalau bahan tumisan ni terlalu kering. Sebab mi hailam ni selalunya dia berkuah, so kita boleh letakkan air tu seberapa banyak yang kita suka. Sambil tu kita kacau sampai cube pati ayam nor tadi hancur. Kemudian boleh masukkan udang. Udang ni saya masuk lambat sikit sebab udang ni cepat masak. So tak perlu nak masak udang ni terlalu lama. Bila udang tadi dah hampir masak, kita boleh masukkan sayur-sayuran. Sayur ni terpulang nak letak apa-apa, tapi selalunya sayur-sayuran yang keras saya akan masukkan dulu supaya dia menjadi lembut. Saya gunakan carrot, brokoli dan juga bunga kubis. Saya masukkan lagi sedikit air supaya sayur-sayuran tadi cepat untuk menjadi lembut. Bila sayuran tadi dah sedikit lembut, kita boleh masukkan air tepung jagung dan perasakan juga dengan sedikit gula. Air tepung jagung tu bertujuan untuk memekatkan lagi kuah mi hailam ni. Bila kuah mi hailam ni dah pekat sikit, kita boleh masukkan sayuran yang lembut pula. Saya gunakan sawi dan juga tomato. Sebenarnya semua bahan-bahan kat dalam mi hailam ni kita boleh letakkan ikut selera kita sendiri. Kita kacau sampai semua bahan-bahan ni rata dan secukup rasa. Akhir sekali, barulah kita masukkan mi. Mi ni kita cuci dulu, lepas tu boleh masukkan kat dalam kuah mi hailam yang panas-panas tadi. Bila dah masuk mi ni, kita kacau sekejap je. Lepas tu boleh terus angkat dan hidangkan. Biasanya mi hailam ni memang sesuai dimakan semasa panas. Sebab bila dah sejuk nanti, mi tu akan meresap kuah-kuah. So, dia jadi semakin kembang. Nanti nak makan pun dah tak sedap. Kalau nak buat untuk berbuka puasa, selalunya saya akan sediakan dia punya kuah dulu. Bila dah hampir berbuka, barulah saya panaskan semula kuah tu dan masukkan mi. Kemudian boleh terus makan. Kalau korang suka makan makanan ringkas yang macam ni, boleh cuba resepi mi hailam yang saya kongsikan ni, okey? Dan jangan lupa tambahkan cube pati ayam nor untuk menyedapkan lagi rasa mi hailam ni. So, tu cerita daripada saya, Nazatul Fairuz. Selamat mencuba. Bye. Assalamualaikum.